Assalamualaikum. Selamat sejahtera semua. Selamat datang ke channel Cikgu Mai Intan Payung. Cikgu Mai akan meneruskan lagi pembelajaran dengan tema yang kelima kita dan unit yang ke-13, tetapi dengan tajuk yang baru iaitu Suri Teladan. Mari kita sama-sama mengikuti perkongsian Cikgu Mai dari mula hingga ke akhir. Jangan ke mana-mana. Kita lihat dahulu standard kandungan. Standard kandungan 5.2 iaitu memahami dan menggunakan bentuk kata mengikut konteks. Baiklah murid-murid, standard pembelajaran pula ialah 5.2.2-2 iaitu memahami dan menggunakan kata majmuk mantap mengikut konteks. Dalam video pembelajaran yang lalu, Cikgu Mai sudah berkongsi tentang kata majmuk bebas. Hari ini, Cikgu Mai akan berkongsi pula tentang kata majmuk mantap. Mari kita lihat objektif PDPC pada kali ini. Pada akhir PDPC, murid dapat menyenaraikan 4 daripada 5 kata majmuk mantap yang terdapat dalam gambar dan juga petikan. Mari sama-sama kita lihat kriteria kejayaan pula. Kriteria kejayaan pula ialah pada akhir pembelajaran, murid dapat menyenaraikan kata majmuk mantap yang terdapat dalam gambar dan juga petikan dengan betul. Hari ini, kita akan belajar aspek tata bahasa. Murid-murid boleh buka buku teks halaman 94. Cikgu tak nak buang masa lagi. Cikgu ingin meneruskan perkongsian cikgu dengan segera. Mari kita mulakan. Baiklah murid-murid, untuk aktiviti yang pertama iaitu aktiviti membaca dan memahami maklumat berdasar gambar dan petikan ini, cikgu telah memetik petikan daripada buku teks halaman 94. Cikgu telah keluarkan dalam bentuk yang lebih jelas supaya kamu nampak dengan jelas setiap ayat yang terdapat dalam petikan tersebut. Mari kita baca petikan tersebut bersama-sama. Suri Teladan. Zara seorang murid yang baik. Guru besarnya telah memberikan anugerah atas tahsiahnya yang terpuji. Siapakah Zara? Mari kita lihat. Inilah Zara murid-murid. Zara dan juga guru besarnya. Gambar ini diambil ketika Zara menerima anugerah tahsiah terpuji. Mari kita lihat aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh Zara sehingga beliau boleh digelar sebagai murid yang mempunyai tahsiah terpuji. Mari kita lihat bersama-sama. Baiklah murid-murid, kita akan melihat aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh Zara sehingga melayakkan beliau mendapat anugerah murid yang mempunyai tahsiah yang tinggi. Kita akan melihat tentang aktiviti-aktiviti Zara ini di dalam aktiviti yang kedua ini, iaitu aktiviti mengenal pasti maklumat berdasarkan gambar. Sila kenal pasti aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh Zara melalui petikan dan juga melalui gambar yang diberikan. Kita lihat gambar yang pertama. Zara murid kelas 4 Wira. Dia memberikan kerjasama kepada rakan-rakan sekelasnya semasa menjalankan perbincangan. Sewaktu menjalankan perbincangan, beliau akan berkongsi idea dan pendapat dengan kawan-kawannya. Kita lihat gambar yang kedua. Zara membantu masyarakat secara sukarela. Dia membantu orang buta melintas jalan raya. Sukarela bermaksud melakukan aktiviti atau sesuatu perbuatan tanpa dipaksa. Perbuatan ini kan perbuatan yang baik. Jadi layaklah Zara ini mendapat anugerah tahsiah terbaik. Kita lihat pula gambar yang ketiga. Di dalam gambar ini dapat kita saksikan Zara seorang murid yang cergas. Dia berjaya menyertai sukan. Sukan apa tu? Kalau lari di atas track begitu? Sukan olahraga. Sehingga peringkat antara bangsa. Peringkat yang tinggi. Sekarang mari kita lihat gambar Zara bersama rakan-rakannya. Zara merupakan seorang setiausaha kelab bahasa Melayu. Kamu lihat di bahagian bawah ada tulis. Bahagian yang telah cikgu gariskan itu merupakan jawatan Zara di dalam kelab bahasa Melayu. Jadi kita tahu setiausaha ni peranannya dalam sesuatu kelab atau persatuan ialah apa? Menulis minit mesyuarat, menulis sebarang maklumat yang disampaikan oleh guru. Sewaktu aktiviti sukan di sekolah, Zara sangat prihatin dengan rakan-rakan di sekolah. Dia menjalankan tanggungjawab merawat murid yang cedera ketika bersukan. Tanggungjawab.
sertifikat tanggungjawab beginilah yang perlu ada di dalam diri kita semua. Bagaimana murid-murid? Bagus kan Zara? Baiklah murid-murid, di dalam petikan dan gambar yang telah kita lihat sebentar tadi, ada beberapa perkataan yang akan kita bincangkan dengan lebih mendalam pada hari ini. Kita lihat perkataan pertama iaitu kerjasama, kemudian yang kedua sukarela, olahraga, setia usaha dan tanggungjawab. Kamu rasa kenapa cikgu kata perkataan-perkataan ini penting ya? Ya, perkataan-perkataan ini merupakan kata majmuk mantap. Kata majmuk mantap akan cikgu kupaskan dengan lebih lanjut. Teruskan bersama dengan cikgu. Baiklah murid-murid, untuk aktiviti yang ketiga ini kita akan melengkapkan petikan dengan kata majmuk mantap dengan betul. Tetapi sebelum kita lihat petikan, kita lihat terlebih dahulu apa itu kata majmuk mantap. Kita lihat maksudnya. Kata majmuk mantap ialah dua perkataan yang ditulis secara bercantum. Contoh, sukarela, tanggungjawab, kerjasama, olahraga, jawatan kuasa, setia usaha, antarabangsa, matahari, kaki tangan, warga negara, bumi putra, pesuruh jaya, tanda tangan, suruhanjaya dan beritahu. Banyak lagi sebenarnya perkataan yang terdiri daripada kata majmuk mantap ini. Baiklah, kamu lihat setiap perkataan yang cikgu sebutkan sebentar tadi ada dua perkataan sebenarnya. Contoh, suka dan juga rela, dua perkataan kan? Tetapi ingat, di dalam kata majmuk mantap, kita harus menggabungkan kedua-dua perkataan tersebut menjadi satu perkataan. Jika kamu imbas semula pembelajaran kita tentang kata majmuk bebas, dia dua perkataan juga, betul? Ianya terdiri dari dua perkataan juga tetapi dieja secara berasingan. Tetapi kata majmuk mantap, kita harus mengejanya secara bersama. Suka tambah rela menjadi sukarela. Faham? Baiklah, mari kita teruskan dengan petikan yang perlu kita lengkapkan dengan kata majmuk mantap. Baiklah murid-murid, kamu boleh lihat petikan di dalam buku teks halaman 94. Kita baca bersama-sama. Sambil-sambil itu, kita perlu memasukkan perkataan yang mengandungi kata majmuk mantap. Kita mulakan. Zara murid kelas 4 Wira. Dia memberikan kerjasama kepada rakan-rakan sekelas semasa menjalankan perbincangan. Zara selalu membantu masyarakat secara... Ingat semula perbincangan kita tadi? Zara selalu membantu masyarakat secara sukarela. Dia membantu orang buta melintas jalan. Zara murid yang cergas. Dia berjaya menyertai sukan olahraga sehingga peringkat antara bangsa. Antara bangsa itu juga merupakan kata majmuk mantap. Zara juga murid yang rajin. Dia telah menjalankan tugas sebagai seorang setia usaha kelab bahasa Melayu di sekolahnya. Zara prihatin dengan rakan-rakan di sekolah. Dia menjalankan tanggungjawab merawat murid yang tercedera ketika bersukan. Baiklah murid-murid, cikgu harap kamu faham bagaimana kita menggunakan kata majmuk mantap ini untuk membina sesuatu ayat. Baiklah murid-murid, kita sudah belajar tentang kata majmuk bebas. Kita sudah belajar tentang kata majmuk mantap. Oleh itu, cikgu akan tunjukkan perbezaan di antara kata majmuk mantap dan juga kata majmuk bebas. Kita lihat kata majmuk bebas terlebih dahulu. Kata majmuk bebas ialah dua kata dasar, dua perkataan. Dirangkaikan itu bermaksud digabungkan membentuk satu perkataan baharu. Tetapi kena ingat, gabungan tersebut tidak boleh dieja secara rapat, perlu dieja berasingan. Contoh, beg tangan. Beg satu perkataan, tangan satu perkataan apabila digabungkan menjadi beg tangan. Bukannya beg dan juga tangan tetapi sebuah beg tangan. Baik, tetapi kita tidak ejanya secara rapat, kita eja secara berasingan. Faham? Kita lihat pula kata majmuk mantap. Dua perkataan ditulis secara bercantum. Contoh, tanda tangan. Bumi putera. Suka, rela, antara,
bangsa. Tanggung jawab. Kita gabungkan. Okey, kita gabungkan sehingga membentuk perkataan. Bagaimana murid-murid? Boleh faham? Cikgu harap sangat kamu faham. Jika tidak faham, kamu boleh ulang tonton video ini berulang kali. Cikgu telah menyediakan latihan untuk mengukuhkan lagi kefahaman kita tentang tajuk ini. Baiklah, sila klik pautan yang diberi di bahagian deskripsi untuk mendapatkan tugasan. Sebelum kita berpisah, jangan lupa like, subscribe dan tekan loceng. Semoga ilmu-ilmu yang telah dikongsi pada hari ini bermanfaat buat kamu semua. Semoga kita berjumpa lagi. Bye!